Hai, salam sejahtera. Hari ini saya akan berkongsi dengan anda tentang cara-cara mengenal pasti faktor-faktor risiko ekonomik yang berkemungkinan wujud di tempat kerja. Ekonomik adalah salah satu hazard yang mungkin anda terdedah semasa menjalankan kerja. Kebanyakan dari kita memahami masalah ekonomi timbul hanya pada pekerja yang bekerja dengan komputer sahaja. Namun, sebenarnya risiko ekonomi wujud hampir di setiap jenis tugas yang kita lakukan di dalam pelbagai sektor pekerjaan. Pendedahan kepada faktor-faktor risiko ekonomi boleh meningkatkan risiko pekerja mengalami masalah gangguan otot dan kerangka ataupun musculoskeletal disorders atau secara ringkasnya MSD. Secara spesifik, risiko ekonomi memberikan kesan kepada salur darah, saraf, tulang, otot dan ligamen. Kajian mendapati bahagian anggota badan yang paling kerap terkesan oleh masalah ekonomik adalah bahagian pinggang, pergelangan tangan, lengan dan leher, bergantung pada jenis tugasan yang dilakukan. Di antara simptom-simptom yang dirasai pada anggota badan adalah rasa kebas, menyucuk, berkurangnya daya dan kemerah-merahan pada anggota badan yang terkesan. Sekiranya tiada langkah pencegahan diambil di peringkat awal, maka kesakitan akan menjadi kekal dan rawatan perubatan diperlukan. Ergonomics dalam bahasa yang mudah adalah kajian tentang hubungan antara manusia dan persekitaran kerja mereka. Ini termasuk juga stesen kerja dan peralatan yang mereka gunakan semasa melakukan sesuatu tugasan. Terdapat 7 faktor risiko di dalam hazard ekonomik yang mungkin terdapat di dalam pekerjaan yang anda lakukan yang menyumbang kepada masalah MSD. Di dalam menilai risiko ekonomik sesuatu kerja, faktor intensiti dan tempoh pendedahan akan menentukan tahap risiko. Video seterusnya akan menerangkan secara ringkas faktor-faktor risiko ekonomik tersebut. Postur janggal ataupun awkward posture berlaku apabila kedudukan mana-mana anggota badan menyimpang dengan ketara daripada postur kerja neutral semasa tugasan dijalankan. Dalam kebanyakan tugas, anggota badan yang lazimnya melencong adalah kepala, tubuh badan, kaki, lengan, tangan dan jari. Berikut adalah beberapa postur janggal yang mungkin anda alami. Batang tubuh mungkin akan membungkuk ke hadapan apabila objek kerja yang dilakukan berada pada aras lantai. Bekerja dalam postur ini memberikan banyak tekanan pada otot di bahagian pinggang, terutama sekali apabila membungkuk lebih daripada 30 darjah selama lebih daripada 2 jam dalam sehari. Kesakitan bahagian pinggang berkemungkinan akan merebak ke kaki sekiranya postur ini kekal berpanjangan. Kadang-kala seseorang pekerja mungkin terpaksa membongkokkan badannya ke sisi, terutama sekali apabila bekerja di kawasan yang sempit. Postur ini memberi banyak tekanan kepada pinggang jika membongkok lebih dari 2 jam dalam sehari. Kebanyakan tugas yang dilakukan memerlukan lengan untuk didepakan ke hadapan pada jarak tertentu. Ia melibatkan jangkauan yang jauh terutama sekali jika objek yang ingin dicapai berada jauh ke hadapan. Risiko menjadi tinggi sekiranya lengan didepakan lebih daripada 45 darjah dari batang tubuh selama lebih daripada 2 jam dalam sehari. Postur ini memberi kesan yang besar pada lengan, bahu dan belakang atas. Sesetengah tugas memerlukan tangan diangkat melebihi paras kepala. Contohnya apabila pekerja perlu mencapai objek yang terletak di atas paras kepala. Mengekalkan postur ini lebih daripada 2 jam dalam sehari memberikan banyak kesan pada bahagian atas belakang, bahu dan lengan.
Sisihan pergelangan tangan atau wrist deviation lazimnya berlaku semasa pekerja memegang peralatan tangan bagi tujuan melakukan sesuatu tugasan seperti pemasangan. Ia boleh juga berlaku semasa menaik papan kekunci komputer yang kecil seperti komputer riba. Postur ini menjurus kepada sindrom terowong carpal, keadaan yang menyebabkan kesakitan, kebas atau menyucuk pada pergelangan tangan. Sisihan pergelangan tangan hanya berisiko untuk kecederaan apabila menyimpang lebih daripada 15 darjah selama 2 jam dalam sehari. Dalam kebanyakan kes, pekerja akan bekerja dengan kepala menunduk jauh ke bawah. Ini berlaku sekiranya pekerja berdiri dan permukaan meja kerja terletak jauh ke bawah dari paras mata. Postur ini boleh menyebabkan ketegangan pada otot leher dan bahu, terutamanya jika kepala ditundukkan dalam jangka masa yang lama. Risiko menjadi lebih tinggi jika menunduk ke bawah lebih daripada 45 darjah selama lebih daripada 2 jam dalam sehari. Ada ketikanya kepala perlu dibengkokkan ke belakang bagi melihat objek yang berada di atas kepala. Kepala yang membongkok ke belakang selama lebih daripada 2 jam dalam sehari menimbulkan tekanan pada otot leher dan bahu. Postur statik merujukkan kepada mana-mana anggota badan berada di dalam keadaan statik ataupun pergerakan yang minimum atau terhad dalam tempoh yang berpanjangan. Antara contoh yang paling lazim untuk postur statik adalah kerja berdiri dan kerja duduk berpanjangan. Bagi postur duduk berpanjangan, kesakitan berlaku pada bahagian pinggang dan pinggul disebabkan terpaksa menampung berat badan bahagian atas pekerja. Risiko akan menjadi lebih tinggi sekiranya kerusi tersebut tidak mempunyai penyandar. Sementara kerja berdiri berpanjangan pula menyebabkan kesakitan yang bermula dari bahagian kaki dan melarat hingga ke betis dan seterusnya pinggang. Kedua-dua postur ini akan menyebabkan keletihan, berkurangannya edaran darah dan menyebabkan kesakitan pada otot. Pergerakan berulang atau repetitive motion bermaksud urutan pergerakan sesuatu kerja yang dilakukan secara berulang. Lazimnya ia melibatkan anggota bahagian atas badan, terutama sekali jari, tangan dan lengan. Pengulangan kerja yang tinggi boleh menyebabkan keletihan dan ketegangan otot. Bahagian badan yang paling terjejas adalah tangan, lengan dan bahu. Sesuatu pekerjaan dianggap berisiko tinggi jika urutan ulangannya lebih daripada 2 kali dalam 1 minit dan dilakukan selama 3 jam dalam sehari atau 1 jam secara berterusan tanpa rehat. Pergerakan berulang juga berlaku dengan penggunaan jari atau tangan secara intensif masa memasukkan data ke dalam komputer dengan menaik papan kekunci atau mengklik tertikus. Dalam kes ini, anggota badan yang paling terjejas adalah jari, pergelangan tangan dan lengan. Sesetengah tugas memerlukan pekerja menggunakan daya tenaga yang tinggi semasa mengangkat, membawa dan menurunkan sesuatu beban. Ini termasuk juga semasa menolak, menarik dan memindahkan beban dengan menggunakan tangan. Ia lazimnya berlaku pada mereka yang bekerja di bahagian stor dan pembungkusan. Aktiviti ini juga dikenali sebagai pengendalian manual. Aktiviti pengendalian manual yang dilakukan dengan kerap boleh menyebabkan kecederaan fizikal yang serius pada kaki, pinggang, bahu dan lengan. Selain itu, sesetengah tugas memerlukan pekerja untuk menggunakan tangan bagi kerja menukul, menarik atau menekan sesuatu objek dengan kuat.
Aktiviti ini pula memberikan kesan kepada tangan, lengan dan bahu. Kebanyakan masa, sesuatu anggota badan seperti tangan dan lengan akan bergesil dengan sesuatu objek yang kasar. Di antaranya adalah menggunakan tangan bagi menekan atau menggosok objek atau semata-mata meletakkan anggota badan di atas meja kerja. Ini dipanggil sebagai stres sentuhan. Anggota badan yang lazimnya terkesan adalah tangan dan jari. Apabila ini berlaku, ia menyebabkan tekanan pada saraf dan menyebabkan gangguan edaran darah. Pekerja mungkin akan terdedah kepada dua jenis getaran, getaran tangan lengan dan getaran seluruh badan. Getaran tangan lengan berlaku semasa pekerja memegang peralatan tangan berkuasa yang bergetar seperti gergaji rantai dan gerudi elektrik. Getaran yang kuat boleh menyebabkan gangguan edaran darah terutama sekali pada jari sehingga jari menjadi putih dan terasa kebas. Kesakitan berlanjutan sehingga ke tangan dan lengan, juga kesakitan pada sendi lalu menyebabkan otot menjadi lemah. Getaran seluruh badan boleh berlaku semasa duduk di atas kenderaan yang bergetar seperti traktor dan forklift. Keadaan menjadi lebih teruk sekiranya kenderaan tersebut melalui permukaan yang kasar dan tidak rata. Getaran yang dirasai pada tempat duduk atau kaki boleh menyebabkan risiko kesihatan termasuk sakit belakang. Risiko adalah tinggi jika pekerja terdedah pada getaran melebihi 5 jam dalam sehari. Kesemua risiko ekonomik yang menjurus kepada masalah MSD perlu dicegah. Menyelesaikan masalah dengan mengambil ubat penahan sakit secara berpanjangan tidak digalakkan kerana ia memberikan kesan sampingan yang lebih memudaratkan. Ikuti langkah pencegahan yang berikut. Pastikan stesen kerja anda tidak menimbulkan masalah ergonomik. Stesen kerja yang meliputi kerusi, meja dan peralatan yang anda gunakan seharusnya tidak menimbulkan tekanan atau ketidakselesaan pada mana-mana anggota badan anda. Majikan di tempat kerja anda seharusnya telah menjalankan penilaian risiko ekonomik di setiap tempat kerja. Penilaian risiko ini dapat mengenal pasti kerja-kerja yang berisiko tinggi untuk mendapat MSD dan langkah-langkah pencegahan yang sesuai yang perlu diambil. Sekiranya beban yang perlu diangkat terlalu berat, minta bantuan rakan atau gunakan peralatan mengangkat seperti troli, jack dan sebagainya. Berehat sebentar setiap kali melakukan kerja yang berulang. Bagi setiap 30 minit, berhenti seketika bagi merehatkan dan memberikan kelegaan kepada otot dan sendi. Anda boleh melakukan senaman ringan dengan memberikan tumpuan kepada sendi-sendi di bahagian leher, pergelangan tangan, pinggang dan kaki. Tidak kurang pentingnya, amalan gaya hidup yang sihat dari segi senaman yang kerap dan pemakanan yang seimbang dapat membantu mengurangkan risiko MSD. Semoga video ini dapat memberikan panduan dan pencerahan kepada anda yang menghadapi risiko hazard ekonomik di tempat kerja agar anda dapat hidup dengan lebih sihat dan selamat. Ingat, ambil langkah pencegahan sebelum terlambat. Sekian, terima kasih kerana meluangkan masa dan sehingga kita berjumpa lagi.